Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Edaran segera. Soalan lazim berkaitan PKSK khas versi kemas kini 18 Januari 2021. Pertama, adakah PKSK akan dilaksanakan seperti mana yang telah dijadualkan? Ya, calon berdaftar yang belum menduduki pentaksiran kemasukan sekolah khusus PKSK akan mengikuti pentaksiran ini antara 20 hingga 29 Januari 2021 bagi kemasukan ke tingkatan 1. Sementara itu, pentaksiran bagi kemasukan ke tingkatan 4 pula akan diadakan di antara 15 hingga 25 Februari 2021. Surat kebenaran khas akan dikeluarkan oleh KPM bagi membolehkan calon merentas negeri atau daerah untuk hadir ke pusat pentaksiran yang ditetapkan. Kedua, apakah yang perlu dilakukan oleh calon sebelum menduduki PKSK? Jawapan, semua calon hendaklah mencetak slip menduduki PKSK dan surat kebenaran khas menghadiri PKSK di pautan berikut. Ketiga, adakah calon bergejala dibenarkan menduduki PKSK? Jawapan, tidak. Ibu bapa atau penjaga perlu mendapatkan pengesahan daripada pegawai perubatan bertauliah dan memaklumkan kepada ketua pusat pentaksiran. Tarikh baharu untuk calon menduduki PKSK akan dimaklumkan kemudian. Keempat, adakah calon yang dikuarantin dibenarkan menduduki PKSK? Jawapan, tidak. Ibu bapa atau penjaga perlu mendapatkan pengesahan daripada pegawai perubatan bertauliah dan memaklumkan kepada ketua pusat pentaksiran. Tarikh baharu untuk calon menduduki PKSK akan dimaklumkan kemudian. 5. Adakah calon yang positif COVID-19 dan dirawat di hospital boleh menduduki PKSK? Jawapan, tidak. Walau bagaimanapun, calon dibenarkan menduduki PKSK selepas discharge. Tarikh baharu untuk calon menduduki PKSK akan dimaklumkan kemudian. Calon hendaklah membawa slip PKSK. Sila pastikan pusat PKSK adalah betul sebelum datang ke pusat PKSK. Kedua, MyKit atau MyCard. Ketiga, alat tulis. Calon hendaklah memakai mask sepanjang masa, membawa sarung tangan plastik, membawa
mini hand sanitizer dan mengisi borang saringan kesihatan yang akan diperolehi di kaunter pendaftaran. Ibu bapa tidak dibenarkan menunggu di pusat PKSK. Jom subscribe channel Ustazah Rusni untuk mendapatkan info-info selanjutnya. Diharapkan para calon dan ibu bapa jujur dalam mengesahkan status kesihatan supaya kita dapat membendung virus COVID-19 daripada merebak. Sekian saja. Terima kasih.